Salah satu perkara yang uh, dihujahkan di mahkamah uh, sebentar tadi uh, berkaitan dengan uh, uh, di penghujahan di peringkat akhir kes uh, pembelaan ini ialah berkenaan dengan dapatan Mahkamah Tinggi di akhir kes pendawaan dulu bahawa kononnya amalan di dalam syarikat 1MDB ini adalah top down approach. Ini dapatan oleh mahkamah top-down approach Mahkamah telah menerima keterangan yang diberikan oleh Syahrul Azral Mantan CEO 1MDB Telah menerima keterangan yang diberikan oleh Tan Sri Ismi Mantan pengurusi 1MDB Dan juga beberapa lagi pegawai-pegawai 1MDB seperti Hazim dan sebagainya Mahkamah mendapati dan menerima keterangan mereka Bahawa kononnya semua arahan yang dilaksanakan Datang daripada Datuk Sri Najib seolah-olah Datuk Seri Najib mempunyai kawalan penuh dan hanya mengarahkan daripada atas ke bawah top down tetapi keterangan yang muncul di peringkat pembelaan menunjukkan sisi yang berbeza kepada tata kelola dan amalan di dalam syarikat 1MDB pihak pembelaan telah memanggil sebagai saksi Tan Sri Lodin Wok Kamarudin mantan pengerusi 1MDB dan beliau telah memberi keterangan Sepanjang beliau berada di 1MDB Beliau tidak pernah melihat Ada satu keputusan yang Pra tersedia yang dibuat oleh Datuk Seri Najib Untuk diturunkan dan diputuskan di peringkat lembaga Maksudnya Bila lembaga duduk berbincang Dan memutuskan satu perkara Tidak ada keputusan Pra keputusan yang telah dibuat Oleh Datuk Seri Najib Itu keterangan yang diberikan oleh pengurusi 1MDB Tan Sri Lodin Wok Kamarudin nah, Kalau kita tengok kepada keterangan-keterangan yang telah diberikan Ada 10 sebenarnya perkara-perkara yang dimasukkan di dalam kertas pertuduhan Sebagai tindakan atau perbuatan Datuk Sri Najib Yang mencerminkan top down approach ni Artinya 10 perkara ini dikatakan sebagai keadaan-keadaan Di mana Datuk Seri Najib telah bertindak Membelakangi lembaga pengarah Atau bertindak bersendirian Yang kemudiannya lembaga pengarah hanya endorse Ataupun adopt Ataupun mengambil keputusan Datuk Seri Najib itu Sebagai keputusan sendiri Nah satu jadual telah disediakan oleh peguam pembelaan tadi Jadual ini tujuannya adalah untuk menyangkal Apa yang telah Uh, dihujahkan oleh pihak pendawaan sebelum ini dan uh, apa yang telah diterima oleh mahkamah ini. Nah, kalau kita tengok, saya bagi beberapa contoh saya rasa yang agak menarik. Perkara pertama yang dikatakan Datuk Sri Najib buat ialah mengemukakan memorandum untuk mendapatkan kelulusan kabinet bagi satu jaminan kerajaan ke atas TIA. Semasa ini belum wujud lagi 1MDB. 1MDB masih lagi satu institusi yang dikenali sebagai TIA milik negeri Terengganu, milik keluarga diraja Terengganu. Itu dikatakan juga satu benda yang telah disalah satu tindakan yang salah yang telah dibuat oleh Datuk Sinanji bahawa kononnya dia telah membuat keputusan untuk memberi government grant ataupun government guarantee kepada TIA tetapi benda ini sebenarnya dibentangkan di kabinet oleh Perdana Menteri pada masa itu Tun Abdullah Ahmad Badawi pada 12 hari bulan Disember 2008 Datuk Sri Najib diarahkan oleh kabinet untuk menyediakan memorandum berkenaan dengan permintaan government guarantee oleh TIA Perdana Menteri adalah Tun Abdullah Ahmad Badawi pada 12 12 2008 dan Datuk Seri Najib menyediakan memorandum itu dan membentangkannya kepada kabinet pada 1 hari bulan April 2009 di mana kabinet telah meluluskan sebulat suara memberikan government guarantee kepada TIA ini berlaku hampir 110 hari selepas Tun Abdul Hamad Belawi membentangkan memorandum kepada kabinet dan 1MDB masih belum wujud. Kemudian yang kedua dikatakan bahawa uh, kerajaan pusat mengambil alih a uh, TIA. Ini juga dikatakan salah satu perkara yang telah dilakukan oleh Datuk Seri Najib uh, bersendirian dan, dan membelakangi lembaga pengarah 1MDB. Tetapi ini juga berlaku semasa 1MDB belum lagi wujud Masih lagi TIA TIA uh, dipunyai oleh uh, uh, Kebawah Dulian Mahamulia Sultan Terengganu Pada masa itu beliau adalah yang dipertuan agung Dan Beliau telah mencadangkan agar TIA diambil alih oleh kerajaan pusat Bersama-sama dengan government guarantee yang telah diberikan oleh kerajaan pusat dan seorang saksi iaitu Adinda kepada Sultan Terengganu telah datang memberi keterangan di mahkamah ini sebagai saksi pembelaan mengatakan bahawa cadangan untuk pengambil alihan uh, TIA oleh Kerajaan Pusat ini adalah cadangan yang dibawa oleh Istana Terengganu bukan cadangan yang dibuat oleh Kerajaan Malaysia apatah lagi oleh Datuk Seri Najib dan T 1MDB pun belum wujud dia masih lagi TIA tidak ada kawalan yang boleh dibuat oleh Datuk Seri Najib Ke atas TIA Tetapi ini dimasukkan juga Sebagai salah satu perkara menunjukkan Tindakan top down Datuk Seri Najib Kalau kita tengok cadangan yang dibuat oleh uh, Terengganu Ialah pada 16 hari bulan Jun 2009 Dan Keputusan kabinet yang dipengusikan oleh Datuk Seri Najib Untuk meluluskan pengambil alihan TIA oleh kerajaan pusat dibuat pada 29 hari bulan September 2009 43 hari selepas cadangan itu dikemukakan oleh TIA dan keluarga diraja terengganu begitu juga dengan satu lagi contoh yang saya nak bagi misalnya ialah um, lembaga pengarah 1MDB meluluskan resolusi secular resolution secular resolution uh, memberi kuasa untuk penambahan 1 bilion ya yeah. loan di bawah murabahah financing untuk 1mdb petro saudi limited 1mdb lembaga pengarahnya telah bersidang dan telah pun membuat keputusan untuk meluluskan 1.5 bilion USD loan tambahan kepada a uh, 1MDB Petro Saudi Limited ni pada 22hb 3 2010. Ini keputusan lembaga. Datuk Seri Najib tidak duduk di dalam mesyuarat lembaga 1MDB. Dan Datuk Seri Najib hanya menandatangani tangani dokumen-dokumen yang meluluskan penambahan 1 bilion ini pada 16 hari bulan 5 2011 419 hari selepas lembaga telah pun membuat keputusan satu lagi contoh saya nak berikan kelulusan 1MDB untuk memasuki satu joint venture agreement dengan Abah Investment PJS pada 9 bulan April 2012 Badawi Al-Husaini daripada Aba Investment PJS Menulis kepada CEO 1MDB Syahrul Azral Untuk mencadangkan pembentukan satu JV Bernilai RM6 bilion ringgit Malaysia Satu uh, investment dengan Aba Investment PJS ini dibuat pada 9 Februari 2012. Dan keputusan Datuk Sri Najib untuk memberi uh, uh, shareholders uh, resolusi dan juga uh, uh, surat kelulusan menteri Ialah pada 25 hari bulan Februari 2013 322 hari daripada perkara yang telah diputus dan dibincangkan oleh lembaga jadi bagaimana nak dikatakan adanya top down approach Kalau semua keputusan yang dibuat oleh Datuk Seri Najib itu datangnya selepas Now Ada satu lagi insiden dalam isu ini berkenaan dengan kelulusan um, bridging finance Sebanyak USD 300 juta daripada Deutsche Bank dan 1MDB dalam uh, mesyuarat lembaga pengarahnya pada 1993 2012 telah membincangkan dan memutuskan untuk memohon satu bridging loan sebanyak uh, USD 300 juta ni. Ini pada 19 bulan 3 2012. Datuk Sri Najib dikatakan telah menandatangani dua dokumen yang memberi kelulusan iaitu uh, shareholders resolution dan juga uh, MR ataupun minit daripada representatif eh right? menteri lah tetapi dokumen yang ditandatangani oleh Datuk Sri Najib ini tiada yang beri keterangan pernah melihat Datuk Sri Najib menandatangani dokumen ini ialah Syahrul Azral CEO 1MDB pada masa itu dan Tan Sri Ismi Dua-duanya kata mereka melihat dokumen itu dan dokumen itu ditandatangani oleh Datuk Seri Najib Tetapi Tan Sri Lodin, Wak Kamarudin yang datang kemudiannya mengatakan bahawa Tidak pernah ada SSR ataupun uh, Shareholders Resolution Dan uh, Minutes of Representative Bagi uh, resolusi 1MDB ini jadi Datuk Sri Najib sebenarnya tidak menantangani apa-apa SSR ataupun MR ni, tak ada. Mengikut Tan Sri Lodin Wak Kamaluddin. Akhirnya semasa perbincangan ternyata resolusi ini tidak ada. Tidak ada dan tidak boleh dikemukakan oleh pihak pendawaan. Mahkamah sebelum ini, Mahkamah Tinggi sebelum ini memutuskan bahawa walaupun dokumen itu tidak dikemukakan di mahkamah tetapi daripada keterangan yang diberikan oleh Syahrul Azral dan Tan Sri Ismi mahkamah yakin bahawa dokumen ini wujud nah, bagaimana nak dikatakan dokumen ini wujud kerana bila datangnya Tan Sri Lodin Wak Kamaluddin menafikan dokumen ini dan kemudian semasa soal balas Datuk Seri Najib pihak pendawaan telah menyatakan secara terbuka kepada mahkamah bahawa mereka tidak ada dokumen ini di dalam mahkamah dokumen yang tidak dikemukakan sangat disangsikan kewujudannya bahkan beban untuk membuktikan wujudnya dokumen itu terletak pada pihak pendakwaan beban itu pada mulanya mahkamah menerima penjelasan itu bahawa mereka telah uh, melepaskan beban itu dengan memanggil dua orang saksi menyatakan mereka pernah melihat dokumen ini, tetapi sekarang apabila disangkal oleh Tan Sri Loden Wok Kambaruden. Apabila dokumen itu sendiri telah diakui oleh pihak pendakwaan bahawa mereka tidak punyai dokumen itu, maka kewujudan dokumen ini adalah amat amat diragukan. Jadi kita tengoklah nanti perkara ini akan dihujah dan diperdebatkan dengan hebat di mahkamah. Saya percaya dan uh, setakat uh, hujahan pada hari ini perkara ini telah pun dibangkitkan dan ia adalah satu isu yang amat penting untuk diputuskan oleh mahkamah. Mahkamah perlu mengkaji semula keputusan yang terdahulu sama ada untuk mengekalkan keputusan awal atau menerima sangkalan yang telah dibuat oleh pihak pembelaan.